Okay, assalamualaikum guys, we are back with another video. And today aku akan main Among Us. Aku dah lama tak record video sebab ni lah, apa pelik-pelik mana berlaku. So yeah, let's get right into the game. So kita akan pilih satu room dan tak tahu lah. Okay, your mama maybe. Tak ada awak pun kan. So kita hide kat sini. Aku guys, walaupun aku main hack, aku tak siap jadi poster. Ya Allah, kacau. Okay, kita caca buat ni lah. Ya ampun, apa ni. Oi, apa ni? Yellow. Weh, teammate aku tengah jadi slash ni. Okay, saya info dan blue. So, lepas ni aku akan bunuh white lah. Dia macam BB, BA, B. Okay, strategi ni kan. Dia bukan impostor guys, memang remaining. Wish, apa left? Aduh, nanti dia orang fikir aku bunuh. Nak guna hack ke tak nak ni guys? Nak guna hack ke tak nak ni? Gue guys, aku mati guys. Inalillah. Mati guys, sian aku. Tuak rektel lo. Tuak anak aku. Fuset. Betul lah. Game terus dah tu. Satu game kalah. Anjay, menang. Kalah. Guys, kita main ni lah Angela video. Apakah advertisement ni? Kita end video di sini. Sebab aku noob dan kalah. So, korang wondering why this video is so short, because aku nak buat FNAF walkthrough.
Yeah. So, okay. Next video, FNAF walkthrough. This video, Among Us, short. FNAF walkthrough is the best. 2014. Okay, so, bye bye guys. See you in the next video. I love you. You love me. Bye.